up? Ana-chan in the house. Hello. Episode number 6. Samples. Nimbai Zura. Nimbai Zura. Jerezin. SSM. Screw sampai mandi. Fuck. SSM sembang seperti Melayu. You puasa? Yeah. Peace. Tu kena kena rendah. Macam mana? Oh, mandi ni yang jadi kiri. Yeah. Kawaii tu. Kota final ni. Aziz. Sikit bulan puasa.